Pengerusi Air Asia Group Berhad, Datuk Kamarudin Meranun dan Ketua Eksekutif Kumpulan Air Asia Tan Sri Tony Fernandes melepaskan jawatan eksekutif masing-masing dalam syarikat untuk tempoh 2 bulan berkuat kuasa serta-merta. Dalam kenyataan bersama, mereka berkata keputusan melepaskan jawatan itu bertujuan memberi peluang untuk siasatan penuh dan bebas dilakukan Air Asia susulan berdepan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Jawatan kuasa Lembaga Pengarah Bebas Bukan Eksekutif yang dibentuk oleh Lembaga Pengarah Air Asia bagaimanapun memutuskan untuk mengekalkan kedua-dua individu itu sebagai penasihat syarikat sepanjang tempoh 2 bulan. Kedua-duanya menyatakan akan terus membantu syarikat itu sebagai penasihat dan apabila diperlukan serta memberi kerjasama penuh terhadap siasatan. Semalam, saham Air Asia susut kira-kira 10.5% untuk ditutup pada RM1.28, paras terendah sejak Januari 2016.